Cobaan suara. Testing. Testing. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, siapa yang ada? Selamat tengah hari, cikgu. Selamat tengah hari. Okey, kita ada Hashi ni, kita ada Hari ni, kita ada Kritikish, kita ada Faris Irfan dan kita ada juga Irfan Daniel. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua. Okey, kita akan mula pada pukul 12. Okey, 12.10 minit tengah hari. Ada lagi 1 minit. Okey, ada kurang 5 orang dalam ni. Okey, cikgu ucapkan tahniah dan syabas kepada kamu semua. Okey, cikgu minta seorang untuk respon. Macam mana suara cikgu? Tersekat-sekat ke? Tak, cikgu. Okey, terima kasih. Oh, Faris Irfan. Okey, terima kasih Faris. Okey, sebelum kita bermula ya, cikgu nak minta kamu semua untuk buat benda ni. Okey, macam yang kamu nampak ya. Okey, dekat sini kamu ada nampak screen Google Meet. Okey, cikgu minta untuk kamu pinkan gambar cikgu. Cara nak pin tu pergi ke tempat yang gambar cikgu ni. Awak tekan yang ada lambang pin ni. Bila orang tekan kat situ, otomatik cikgu terus keluar dekat skrin utama. Okey, selamat datang. Okey, ada pertambahan ahli, Christina Balki. Okey. Cubaan suara. Okey, cubaan suara. Cubaan suara. Okey, kita bagi lagi 5 minit, okey? Pada kawan-kawan kita, kita akan mula tepat pada pukul 12.15 tengah hari. Okey, tadi kalau 12.15 pun mereka masih tak ada lagi, kita terus mulakan.
Okey, jadi sudah tepat pukul 12.15 tengah hari. Tanpa membuang masa, mari kita mulakan kelas. Bukan kelas lah. Ini satu murid, satu permainan bagi permainan softball. Okey, untuk hari ini kita tak ada melibatkan aktiviti pergerakan fizikal. Hari ini kelas kita hanya melibatkan teori saja. Teori itu pula berkaitan dengan sejarah softball di Malaysia. Okey, ini muka depan dia. Okey, sejarah softball di Malaysia. Okey, yang pertama sekali ya. Mula-mula softball di Malaysia dimainkan oleh Mubalig Amerika. Okey, pada tahun 1939. Cikgu yakin kita semua belum lahir lagi. Cikgu belum lahir lagi, awak lagilah belum lahir lagi. Dan cikgu yakin sesetengah daripada ibu bapa awak pun belum lahir lagi. Ini zaman atuk-atuk awak semua, moyang-moyang awak semua, okey. Di ASC Kampa di Perak, okey. Kampa tu dekat Perak sebagai satu sukan rekreasi. Okey, sukan rekreasi ni sebagai sukan untuk mengisi masa lapang, okey. Bukan macam pertandingan. Main untuk suka-suka. Dan perkataan mubalil itu ialah seseorang yang menyebarkan agama. Okey, mubalil Kristian ni, mubalil Amerika ni dia menyebarkan ajaran Katolik, ya. Ajaran Kristian. Mubalil ni dia main untuk suka-suka je. Dan daripada situ bermulalah sukan softball di Malaysia. Okey. Okey, seterusnya. Apabila Perang Dunia Kedua tercetus, permainan softball terhenti. Bila perang ni terjadi, banyak aktiviti-aktiviti yang lain terhenti. Bukan sukan saja, melibatkan perdagangan terhenti, pendidikan terhenti, segala jenis perniagaan pun terhenti apabila Perang Dunia Kedua meletus. Okey, tapi okey, dalam Perang Dunia Kedua, negara Jepun terlibat ya dalam Perang Dunia Kedua. Tentera Jepun dia suka permainan ni dan dia meneruskan dengan menggunakan bola tenis. Bola softball tu dia ganti dengan bola tenis. Kayu tu cikgu tak tahulah dia guna kayu apa. Tapi bola tenis digunakan untuk bermain permainan softball ni. Dia gunakan macam permainan bola softball yang sebenar. Cuma digantikan dengan bola tenis. Ini macam apa, inilah bola tenis. Inilah muka rupa bola tenis. Bulat macam tu. Tapi kalau bola softball, dia besar sedikit daripada bola tenis. Okey. Seterusnya. Pada 1960, Jack Robinson telah mengadakan klinik softball di seluruh tanah Melayu. Okey, klinik ni bukan maksudnya tempat orang sakit. Awak kata, klinik softball? Softball sakit ke? Bukan. Klinik softball ni, dia bermaksud macam bengkel. Dalam klinik tu, dia terangkan apa itu softball, sejarah softball, macam mana nak main, peraturan softball, pengadilan, cara-cara pengumpulan mata, dekat situlah diajarkan dekat klinik softball ni daripada tahun 1960 oleh Jack Robinson. Okey, tapi cikgu nak sentuh kat sini, malangnya walaupun Jack Robinson ni dia dah buat klinik softball, masih lagi tak ada sambutan ya di Tanah Melayu. Tanah Melayu tu dulu gelaran untuk negara kita. Okey, sekarang ni di Malaysia, sekarang ni kita panggil Malaysia lah. Okey, buat negara kita. Okey, dulu Tanah Melayu ni tak ada sambutan. Ada macam-macam buat. Ada klinik softball, dia dah perkenalkan. Tapi masih lagi kurang sambutan. Okey, pada tahun 1960-an. Okey, negeri Selangor, Perak dan juga Pulau Pinang. Tiga negeri inilah pemangkin utama. Dia mengambil langkah proaktif dalam mempopularkan sukan softball. Kalau tiga negara ni dia tak mulakan langkah yang pertama, mungkinlah kita takkan dengar pun permainan softball dalam negara kita. Okey, apa yang tiga negara ni buat? Selangor, Perak dengan Pulau Pinang ni buat? Okey, jom kita tengok pada slide yang seterusnya. Okey, tiga negara ni pada tahun 1972, dia telah mengadakan satu perjumpaan di kediaman Menteri Besar Perak ketika itu, iaitu Datuk Seri Haji Muhammad Isa, bagi menubuhkan Persatuan Softball Malaysia. Bila ada persatuan ni, barulah sukan ni boleh diangkat
sebagai sukan kebangsaan, boleh diperkenalkan di seluruh negara. Itulah gunanya persatuan. Selain daripada memperkenalkan sukan ini juga, persatuan ini juga digunakan sebagai satu badan rasmi untuk menunjukkan bahawa softball itu adalah sukan rasmi yang patut dimainkan di seluruh negara. Okay? Jadi, hasil dari penjumpaan tersebut pada tahun pada tarikh 16 Mac 1972, maka terbentuklah Persatuan Softball Malaysia yang pertama. Okey, itulah sejarah asal-usul Persatuan Softball di Malaysia. 1972, awak belum lahir, cikgu pun belum lahir. Jadi persatuan ni dah lama. Sampailah hari ini, persatuan ni masih ada lagi. Ini dekat sebelah cikgu ni, dia punya logo ya. Logo Persatuan Softball Malaysia yang pertama. Dilambangkan dengan dua harimau di kiri kanan. Di atasnya bendera Malaysia. Di bawah dia ada Persatuan Softball Malaysia. Itu ialah dia punya logo dia. Okey, seterusnya. Okey, boleh ke? Okey, kita rehat 10 saat. 9. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, tarik nafas. Cikgu tahu dah tengah hari ni kan. Mungkin ramai di antara awak yang mengantuk. Ada yang rasa macam nak tidur. Ada rasa yang dah lapar. Mungkin awak kan ada kelas tadi. Okey, tak apa. Okey, relax. Tarik nafas. Hembus. Okey, kita teruskan. Pada Ogos 1973. Tarikh-tarikh ni awak boleh baca sekali lalu je ya. Yang penting awak tahu apa yang berlaku masa tu. Okey, pada tahun Ogos 1973, kejohanan softball kebangsaan yang pertama telah diadakan serentak dengan kejohanan softball jemputan Perak di Ipoh, Perak. Ini adalah kejohanan. Kejohanan tu maksudnya sukan rasmi lah, yang sukan rasmi yang disertai oleh negeri-negeri yang lain. Okey, cumanya untuk kejohanan tersebut hanya 3 negeri sahaja yang menyertainya, iaitu macam tadilah Selangor, Perak dan Pulau Pinang. Okay. Tapi ini tarikh yang sangat-sangat bermaknalah sebab pada tarikh ini kita dah berjaya mengadakan kejohanan softball kebangsaan. Kalau kita nak ikutkan, kita bermula daripada peringkat zon, daerah, kemudian pergi negeri, kemudian pergi kebangsaan. Maksudnya bila kebangsaan ni, ini adalah satu kejohanan yang besar. Okey, kita tengok seterusnya. Selepas daripada kejohanan itulah, ada persatuan-persatuan yang lain tertarik dengan permainan softball ni. Contohnya RAAF ni, Softball Association of Malaysia. SAM ni Softball Association of Malaysia. Okay. Ni persatuan softball Malaysia, SAM tu. Okay, seterusnya, pada Oktober 1976. Ini 1976 ni. Kuala Lumpur telah menganjurkan kejohanan softball ASEAN pertama dengan penyertaan oleh 5 buah negara. Okay, ASEAN ni, ini ialah persatuan-persatuan negara Asia Tenggara. Kalau dalam bahasa Inggerisnya, Association Southeast Asian Nation. Okey. Ini persatuan-persatuan negara Asia Tenggara. Okey. Kejohanan tersebut hanya disertai oleh 5 buah negaranya. Okey. Dan berita baiknya, Malaysia mendapat tempat ketiga daripada 5 negara. Okay, walaupun kita tak johan, tapi ini menunjukkan bahawa Malaysia dalam landasan yang betul untuk memajukan sukan softball ni. Okey. Okey, seterusnya. Kita tengok pula pada tahun 1977 apa yang terjadi. Buat pertama kalinya Malaysia menghantar pasukan softball ke luar negara. Biasa kita main kat dalam negara je. Kali ni kita nak pergi lebih jauh lagi. Okey, untuk memajukan sukan ni. Kita telah menyertai kejohanan softball ASEAN di Manila. Okey, Manila ni di Filipina. Okey, tambah menarik lagi, kejohanan softball ni juga turut menganjurkan untuk wanita, untuk kategori wanita. Sebelum ni kita semua dengar untuk lelaki, sebab stigma masyarakat dahulu, perempuan ni kerjanya di dapur.
yang bersukan, bekerja, yang pergi mencari nafkah ni semua kerja lelaki. Sebab itulah stigma masyarakat dulu bila ada penganjuran wanita ni, ini adalah satu penganjuran yang sangat hebat dan sangat gah lah. Tapi sekarang berbeza. Sekarang ni perempuan ataupun perempuan dan lelaki dia dah sama-sama berada satu tahap yang sama. Kalau perempuan boleh main softball, kalau lelaki boleh main softball, perempuan pun boleh main softball. Kalau lelaki boleh main bola sepak, perempuan pun boleh main bola sepak. Jadi pada 1977 inilah tarikh yang bermakna. Kerana pada tarikh inilah di negara-negara Asia Tenggara ini wujudnya kejohanan softball ASEAN bagi kategori wanita. Kalau maksudnya kalau dulu tak mulakan langkah ini iaitu mewujudkan kategori wanita, mungkin sekarang ni hanya lelaki je yang main. Jadi bila lelaki yang main bosanlah. Sedangkan wanita pun dia ada bakat tersendiri ya. Ada dia punya kemahiran dia. Awak jangan terkejut sebab masa tahun 2017 ada pemain sulah kita perempuan yang boleh memukul dengan sangat jauh. Nama dia cikgu takkan bagi tahu. Itu rahsia. Nanti cikgu akan bagi tahu bila kita dah ada kelas bersemuka. Okey, kita teruskan. Ini kalau sejarah ni memang kita bermain dengan banyak tarikh-tarikh dan tahun. Okey, tapi awak jangan risau. Awak tengok sekali lalu, 1979. Softball diterima buat pertama kali bagi dipertandingkan dalam sukan C. Sukan C ni ialah sukan-sukan negara Asia Tenggara. Okey. Sukan Asia Tenggara. Penyertaan Malaysia bagi acara lelaki telah berjaya menduduki tempat ketiga juga. Ini tadi sukan ASEAN kan? Ini sukan C. Sukan C ni sukan untuk negara-negara Asia Tenggara. Negara-negara Asia Tenggara ni contoh macam Malaysia, Singapura, macam Thailand, Filipina, Kemboja, negara-negara Asia Tenggara. Penyertaan Malaysia, ini cikgu dah sebut tadi, lelaki, pasukan lelaki kita telah mendapat tempat ketiga. Sebabnya pasukan yang lain pun lebih hebat. Tapi tempat ketiga ni patut dibanggakan. Sebabnya bukan senang nak dapat tempat ketiga. Apa maksud walaupun tempat ketiga, kita masih mempunyai tingkat. Dan ini sepatutnya pencapaian yang boleh kita banggakan. Okay? Dan awak sebagai pelapis baru, sebagai pelapis muda, cikgu sangat berharap supaya awak boleh meneruskan kegemilangan negara kita. Okay? Okey, ini contoh logo sukan C ke-9 ya pada tahun 1977. Ini 1977. Okey, yang sukan C kita dapat nombor 3 ni pada tahun 1979. Okey, mari kita bercakap pasal pasukan softball wanita pula. Okey. Oh, apa dah jadi dengan suara cikgu? Okey, pasukan softball wanita Malaysia pula ia menyertai kejohanan softball wanita dunia kelima yang diadakan di Taipei pada tahun 1982. Okey, ini tentang pasukan softball wanita Malaysia. Pada tahun 1982, barulah kita hantar pasukan wanita. Tentang pencapaiannya, cikgu tak berapa pasti pasukan ini dapat tempat keberapa. Tapi pada tarikh inilah negara kita telah menghantar pasukan softball wanita yang pertama. Okey, tukar suara. Oh. Okey, boleh faham tak? Kembali kepada suara yang asal. Okey. Taipei. Okey. Pada 1968. Okey. Sikit lagi. Jangan mengantuk. Okey. Sikit saja lagi. Okey. 1968. Kejohanan softball MSSM. Okey. MSSM ni apa dia? MSSM ialah Majlis Sukan Sekolah Malaysia. Okey.
kejuaraan softball MSSM buat kali pertama telah diadakan di Selangor. Oh, kenapa pentingnya cikgu sebutkan MSSM ni? Kerana pentingnya MSSM ni kerana dengan adanya MSSM ini maka permainan softball ni boleh diserap masuk ke sekolah-sekolah rendah ataupun sekolah menengah. Jadinya awak boleh didedahkan dengan lebih awal tentang sukan softball ni. Dan cikgu berharap ya, kalaulah kita musim COVID ni, PKP ni dah berakhir, dah tak ada jangkitan lagi. Cikgu berharap tahun ini, kalau tak dapat tahun ini pun, tahun depan kita boleh menghantar pasukan softball SK Taman Sutera kita untuk bertanding di peringkat, mungkin di peringkat zon, kalau lebih baik di daerah, atau lebih baik lagi di peringkat negeri, dan lebih baik lagi di peringkat peringkat antarabangsa. Sebab cikgu yakin anak-anak murid di SK Taman Sutera semuanya sangat sangat hebat dan berbakat. Okay. Dan 2003, ini yang seterusnya, buat pertama kalinya juga Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan mengambil bahagian dalam MSSM. Okay. 2004 pula menyaksikan kategori bawah 12 tahun dianjurkan semasa MSSM di Perak. 2004, budak-budak sekolah rendah mula menyertai pertandingan ini. 2005 pula, kategori bawah 15 tahun pula diperkenalkan. Okey. Itulah sejarah sedikit sebanyaknya, sejarah ringkas. Ini sejarah ringkas je. Kalau orang tahu sejarah sebenarnya, sangatlah panjang dan banyak ceritanya. Ini adalah antara sejarah ringkas dan tarikh-tarikh penting dalam penubuhan permainan softball di negara kita. Okey. Okey, cikgu duduk. Okey, cikgu nak buka soal buka sesi soal jawab. Okey, bukan cikgu soal kamu, tapi kamu yang soal cikgu. Okay. Apa yang kamu nak tanya ataupun apa yang kamu kurang faham tentang penjelasan cikgu dalam slide-slide yang cikgu telah bentangkan tadi? Ke ada yang dah tidur? Hello. Bangun. Bangun. Okey, hari sini ada soalan hari sini? Tak ada, cikgu. Okey, mari kita tanya seorang-seorang. Mana tahu ada yang dah tidur. Okey, Damia Adlina. Damia. Damia. Ya. Yeah. Okey, Damia. Okey, Damia. Okey, ada apa tak yang awak nak tanya tentang sejarah softball di Malaysia? Awak nak tanya apa pakaian dia ke? Apa yang dia makan ke untuk jadi kuat dalam permainan softball? Ada tak Damia Adlina? Okay, macam mana Damia? Ada soalan? Tak ada. Okay, kita tanya hari ni pula. Okay, hari ni. Mana hari ni? Tadi nampak muka dia. Jangan malu-malu. Okey, nampak muka hari ni. Berbaju pink hari ni. Okey, hari ni ada apa-apa soalan ya hari ni? Okey, malu-malu hari ni. Okey, tak apa. Kita teruskan lagi. Kirti Cash. Kirti Cash. Mana itu Kirti Cash? Kirti Cash. Kirti Cash. Kirti Cash. Ya, cikgu. Okey, Kritikis. Ini pemain softball harapan kita. Bukan Kritikis je, semua ya. Okey, Kritikis. Ada apa-apa soalan tak Kritikis? Tak ada, cikgu. Okey, okey, okey. Faris Irfan. Ini cikgu dah cikgu pernah ajar ni tahun lepas. Okey, Faris Irfan. Ada apa-apa soalan tak Faris Irfan? Oh, tak ada respon. Kita buat suara gagak satu kali. Okey, kita tanya Ifan Daniel. Ifan Daniel lah. Ini pelapis-pelapis untuk sukan softball. Ifan Daniel, di manakah anda? Ya, cikgu. Okey.
Okey, Irfan. Okey, ada apa-apa soalan tak, Irfan? Tak ada. Oh, tak ada. Baru nampak muka Irfan. Okey, baru nampak muka Irfan. Ha. Oh, rambut dah panjang ni. Boleh jadi penyanyi rock. Okey, tak apa. Sebab sekarang ni pun kedai gunting rambut pun tak dibuka. Okey, yang lelaki bolehlah simpan kesempatan untuk menyimpan rambut panjang. Dan akhir sekali, Kristina Balkis kita. Di manakah Kristina Balkis? Kristina Balkis. Kristina Balkis? Okey, mari kita simpan. Okey, ada apa? Tidur ke? Tak. Okey, okey, okey. Jadi Kristina Balkis, ada apa-apa soalan? Tak ada. Okey. Kalau tak ada, nanti cikgu akan bagi link untuk soalan Google Form ya. Dan awak jawab dan boleh terus. Lepas jawab, awak nak buat apa, itu terpulang pada awak. Okey. Yang penting, masa yang cikgu berikan ialah 1 minggu. Untuk menjawab soalan tersebut. Panjang tak? Panjang, sangat panjang. Tapi cikgu yakin soalan tersebut awak boleh jawab dalam masa 10 minit. Jangan risau. Walaupun awak boleh jawab dalam 10 minit, tapi cikgu bagi masa sepanjang 1 minggu untuk awak siapkan soalan tersebut. Okey, untuk siapkan, awak siapkan menjawab soalan tersebut. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Tak ada pertanyaan daripada awak semua. Jadi, cikgu sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi ya, sama-sama Hashini. Okey, jadi setakat itu saja. Sama-sama Ifan Daniel. Terima kasih cikgu. Sama-sama Dania. Sama-sama hari ini, sama-sama Faris Irfan. Okey. Sama-sama Kritikis. Okey, jadi cikgu tamatkan di sini. Cikgu doakan semoga semua maju jaya dalam apa jua yang awak ceburi. Okey, selamat tinggal dan sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Bye cikgu. Okey.